Ini kau siapa sih? Tengah siapa? Bagi je, datang lah. Kenapa duduk kat saya nak makan? Ini kau siapa sih? Puja. Banyak dah anak-anak. Hijau ni Molek ke jatuh? Mampu hilang makan ni. Syah jangan tinggi sangat, Syah. Bagilah makanan macam adik lah. Bawah. Oh tu. Apa Isha?
Satu pisau. Satu pisau.